Udang, saya jemput yang berhormat Pasir Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Puan Yudi Petua. Peluang yang diberikan kepada saya untuk terus berbahas dalam rang undang-undang ini. Dan saya mengucapkan tahniah kepada pihak kerajaan di atas pembentangan rang undang-undang cukup baik ini. Cuma apabila disebut tadi ada pembahas kita menyatakan bahawa ini kali pertama di dalam sejarah kerajaan berhasrat nak laksanakan uh, rang undang-undang ini sebenarnya itu kurang tepat. Putrajaya pun telah sebut tadi uh, bahawa uh, ini telah pun dimulakan oleh kerajaan terdahulu iaitu pada kita lihat pada 3 September 2021 Kementerian Keuangan pernah menerbitkan kertas konsultasi awam bagi bajet 2022 iaitu akta tanggungjawab fiskal dan ia bagi nak uh, bagi meminta pandangan awam berkenaan dengan akta yang tanggungjawab fiskal yang hari ini kita sedang bincangkan pada hari ini. Bomak payah besar boleh sahkan beliau berada sebagai uh, Timbalan Menteri Keuangan pada masa itu. Jadi, uh, walau apa pun, tahniah. Kerana apabila usaha-usaha yang baik diteruskan, itu tidak menjadi masalah. Tetapi bila kita klaim, mendakwa bahawa kitalah yang memulakan segala-galanya itu kurang tepat. Uh, sebagaimana kerajaan terdahulu, bila merangka ekonomi, kita teruskan wawasan kemakmuran bersama. Walaupun ia dimulakan oleh kerajaan Pakatan Harapan. Tetapi kita kita bawa wawasan kemakmuran bersama itu tanpa kita ubah uh, apa struktur asas agenda yang ada. Karena itulah perkara yang baik. Jadi uh, saya ucapkan tahniah meneruskan usaha-usaha seperti ini. Saya teruskan dengan uh, perbincangan terlontaran idea iaitu dalam fasa 7 ia berhubung dengan KDNK. Malaysia berada pada tangga ke-37 ekonomi dunia dengan nilai keluaran KDNK sebanyak 463 bilion. US dollar pada bagi 2022. Sebagai perbandingan, KDNK Indonesia lebih tinggi daripada kita iaitu 1.3 trilion US dollar dan nilai KDNK Thailand 495.3 bilion US dollar. Jadi, Malaysia perlu merangka strategi dalam memastikan KDNK terus mengukuh. Jadi bagaimana uh, persoalannya bagaimana uh, akta fiskal ini mampu membantu negara untuk mencapai hasrat uh, hasar ini saya mohon pandangan daripada Ibu uh, Hamad uh, Menteri sebentar lagi Fasa sembilan itu rangka kerja fiskal dalam jangka masa sederhana. Seperti sedia maklum, strategi konsolidasi fiskal jangka sederhana melalui rangka kerja fiskal jangka sederhana tetap menjadi pendirian kerajaan hari ini. Seperti yang diumumkan oleh yang berhormat Perdana Menteri pada setelah September 2023. Jadi sejauh manakah rangka kerja fiskal jangka masa sederhana ini mengikut acuan medani yang ada pada hari ini mampu mengukuhkan kembali kedudukan keuangan negara demi memastikan kemampanan keberhutangan kerajaan dalam jangka masa sederhana dan panjang ini dapat kita tangani. Uh, ia perlu dirancang dengan jelas hala tujuannya ke arah mengurangkan defisit belanjawan yang sedia ada sekarang ini pada kadar 4.9% daripada KDNK pada tahun ini. Uh, yang uh, poin petua saya mendapat tahu bahawa Uh, Rang undang, undang dicadangkan bahawa, uh, oleh menteri ini hendaklah pada setiap tahun keuangan dibentangkan di hadapan dewan rakyat laporan tinjauan ekonomi dan laporan tinjauan fiskal beserta penyata anggaran hasil dan belanjaan bagi tahun itu saya muji usaha ini dan saya mencadangkan selaras dengan janji pakatan harapan dalam manifesto kita boleh uh, yang disebut dalam PRU lepas pihak uh, pakatan harapan telah menjanjikan untuk mewujudkan pejabat bajet parlimen untuk menganalisis dasar kerajaan utamanya urusan fiskal untuk rujukan semua ahli parlimen tanpa mengira latar belakang parti yang diangkat saya percaya ini merupakan masa yang tepat untuk kita wujudkan apa yang disebut dalam janji tersebut pejabat bajet ini boleh beroperasi untuk memberi analisis bebas dan tidak memihak ke atas kitaran bajet dasar fiskal dan implikasi kewangan ke atas cadangan bajet saya mohon janji ini dapat ditunaikan memandangkan tuan-tuan berada di pihak kerajaan pada masa ini begitu juga dalam fasal 12 tanggungjawab menteri berhubung dengan dasar hasil Kejatuhan nilai ringgit yang agak ketara ini menggandakan perbelanjaan negara sebenarnya untuk barangan import sekaligus mengurangkan hasil. Ini kali kedua seorang menteri keuangan tidak bimbang dengan kejatuhan nilai ringgit. Saya ulang, ini kali kedua seorang menteri keuangan tidak bimbang dengan kejatuhan nilai ringgit. Kali pertama ialah yang disebut oleh Ahmad Muhammad Tambun ketika beliau menjadi ketua bank. Jadi kalau pada masa itu kali pertama maka ini kali kedua seorang menteri kewangan tidak bimbang dengan kejahatan nilai mata wang ringgit bahkan kita melihat bahawa kadar kejatuhan itu agak statik. Kalau dulu 4.754 pada sekali hit sahaja. Tapi kali ini dia berlegak 7.4, 7.2, 7.5, 7.0 dan sebagainya. Jadi saya apakah kerajaan perlu perancangan untuk, untuk meningkatkan food security negara bagi mengelakkan hasil negara mengalir keluar tambahan pula dalam situasi kelemahan ringgit pada hari ini. Fasa 15, tanggungjawab menteri berhubung dengan perbelanjaan awam. Dalam fasa ini berkait langsung kepada menteri kewangan yang menambahkan lagi bidang tugas menteri kewangan. Jadi, pentadbiran semasa hari ini, Perdana Menteri Menteri Kewangan dipegang oleh orang yang sama. Saya fikir ini masih tepat untuk kita memisahkan bidang tugas ini supaya tidak terbeban kepada Yang Berhormat Tambung uh, semata-mata. Saya mohon, jawatan timbalan menteri akan jawab selepas ini perkataan 1MDB disebut dua kali oleh uh, Yang Ahmad Bagan, Yang Berhormat Pasir Gudang. Saya mohon Timbalan Menteri Keuangan nyatakan adakah 1MDB itu satu skandal sebenarnya? Sebab ia perlu dijawab dalam dewan ini kerana uh, apa yang kita apa yang kita dengar bahawa sudah tentu pihak Barisan Nasional dan AMNO di dalam kerajaan punya pandangan yang berbeza tentang 1MDB. Jadi kalau diulang-ulang 1MDB ini satu skandal dan sebagainya, perlu diberikan penjelasan oleh Yang, yang Berhormat uh, Menteri Timbalan Menteri Keuangan. Begitu juga teguran oleh PSC berhubung dengan isu perjanjian LCS yang tidak dirujuk kepada AG terlebih dahulu. Saya fikir ini merupakan satu perkara yang kontradik dengan apa yang kita nyatakan untuk kita menambahkan tata kelola dan juga uh, wewenang yang baik dalam menguruskan kewangan negara. Terima kasih, Puan Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Puan Mas. Saya